Wajib disertakan niat tayammum yang tersebut mana pada permulaan memindahkan tanah dan dikekalkan niat hingga menyapu satu suku daripada mukanya. Ini satu pembicaraan pula ni. Faham di sini, bermula daripada kita tepuk debu di bekas. Debu tu ada nak bekas. Ataupun kita debu tu, tengoklah kita letak mana. Kita pun tepuk debu. Debu tu lekat dengan masa tu lah kita niat. Kekalkan niat tayamum tu. Sampailah debu kena di muka. Mana pula tu? Sekarang kita memindahkan debu daripada bekas. Kita pun masuk tangan kita dalam bekas. Debu pun lekat dengan. Ketika kita memindahkan debu dalam bekas kepada muka tu, kena niat situ. Niat saja aku tayammum kerana mengharuskan fardu sembahyang. Niat mula situ, kekal niat sampailah debu bersentuh di muka. Tapi daripada kita memindahkan debu daripada bekas pada muka tu, sesaat, dua saat je dah. Ada ni, debu daripada bekas terus ke muka. Sesaat je. Tapi dalam sesaat tu kena kekalkan niat. Dan niat tu bermula daripada kita tepuk debu di bekas. Kebanyakan kitab seumpama ni. Tapi ini pandangan yang daif. Ini pandangan daif. Pandangan muktamad, niat macam wuduk, debu bersentuh di pipi, kita barulah berniat. Bukan berniat bermula daripada tepuk debu dalam bekas. Bukan. Kau kata niat bermula ketika disertakan niat tayammum pada permulaan memindah. Gerak tangan daripada bekas tu, kena niat dah. Debu tak pakai muka lagi. Itu pandangan daif. Pandangan muktamad, ketika memindah, tak ada niat lagi. Hak wajib niatnya, debu setuh di muka. Masa itulah, barulah kita berniat. Mana berniat? Ketika permulaan, debu kena di muka. Sama dengan niat wuduk. Niat wuduk ketika permulaan air kena di muka. Sama je. Itu pandangan yang muktamad. Sini nak kena niat daripada mula-mula memindah atau kena niat dah. Ini pandangan daif. Dia bicara pekoh pun gitu juga. Pekoh mudah lah kalau kita sebut.